Ni mikrofon lavalier baru beli dekat Shopee. Direct daripada China lah. Okay, tengoklah recording ni. Vlog ni okey ke tidak bunyi dia? Sebab mikrofon sekarang ni dia terletak dekat dengan cermin mata saya. So mungkin kena cakap kuat sikit lah kot kan. Tapi harapnya tak apa, tak adalah nak kena jerit. Sebab dah direct mikrofon dekat situ. Dia senang bila Insta360 ni tak pakai adapter. Dia satu je connection kan. Maksudnya daripada kamera direct straight ke mikrofon, tak payah nak pakai adapter. Adapter itu beli pun mahal juga tau, dalam RM80 rasanya paling murah. Kalau salah kedai beli mau dekat 100. Adapter dia ada adapter tu boleh masuk lah dengan jack, dengan type C. Tapi bukan brand 360 sangat lah. Dia macam Sinova. Dia create. Dia sebab apa tahu, sekarang ni orang pandai. Kamera 360, action kamera, dia orang ada adapter masing-masing. Semua nak buat duit kan. Dia tak nak pakai yang standard adapter tu, walaupun dia sama type C ke apa ke. So macam mikrofon ni pun saya cuba, saya cari je. Sebaiklah dia juga tengok satu motovlog. Mana Filipina kot. So dia pakai mikrofon type C ni. Memang special untuk ni lah, Insta360 One X2. So tadi pagi dah try. Boleh tengok dekat video shorts Legomanize. Dia ada lah. Cuaca separa macam nak hujan. Hopefully perjalanan kali ni tak hujan lah, sebab balik lah sebelum pukul 3. Okay, mic ni saya dah rendahkan sikit lah. Letak dekat pipi. Should be menghala ke mulut. Windshield ni pun memang dah totally seal cover angin. Mungkin akan ada pergeseran angin sikit. Tapi tak apa, kita tengok macam mana. Nasib baik guna helmet yang hitam ni kan. Sebab helmet ni memang saya dah rig untuk letak action camera. Cuma sekarang ni cuba nak dapatkan bunyi original motor, engine motor je. Dia kurang bunyi angin kan. Ada sekarang ni mau ada bunyi angin ni. Macam tu. Oi, lori ni sampah bawa muatan banyak. Dengan polis bawa tahu. Dia biasalah, kadang bila kita janji Melayu kan. Cakap je dengan member. Macam mana agak bunyi wind reduction mikrofon ni. Bising ke, bunyi angin tu ada ke? Kalau tak ada memang kena pakai muffler ni lah, wind muffler tu, yang bulu-bulu tu. Baru senyap sikit kan bunyi angin. Ini bawa laju, bunyi bising. Tapi kalau macam ni pun dah okey, rasanya tak masalah kan. Kamera ni pun saya pakai satu teli untuk ni lah, motovlog Insta360 ni je. Betul ke facing kamera ni? Sekali facing pandang tekak kan. Tak apa, kita sebab nak testing suara. Kalau salah record, nanti balik kita record lagi. Woi, Suzuki APV. Cantik. Pelik lah, pelik. Kita lama kot.
kat ni kita masuk ikut Duke lah, cepat sikit potong. Kalau ikut menjelang Arab semua tak tahulah cepat ke tidak kan. Saya rindu lalu jalan ni. Tapi kalau ikutkan boleh je nak pergi office baru jalan ni kan, sebab dia cepat. And then dia potong pun dekat Jalan Duta tu boleh masuk sprint balik. Lagi terus sampai. Tak payah nak potong dekat Duke. Duke dekat LEP tu. Dah lah LEP tu jam. Yang best ni dekat terowong tu je. Ini pun sampai dah. Tapi sementara nak sampai dekat terowong tu, mau nangis lah kejap. Jam LEP, hoi. Orang lagi pucung kan. Ni laluan hari-hari dulu Masa kerja dekat pusat bandar. Best lah, straight jalan. Kereta tak banyak. Pagi-pagi pun okey. Highway Duke Manjalara Tepung. KL ni banyak highway, tapi yang banyak ni bukan highway lah. Simpang nak ke highway. Sekali salah simpang boleh pergi jauh web. Ataupun boleh patah balik. Alhamdulillah lah berpeluang bekerja dekat Kuala Lumpur kan. Oi, jam dia nampak. Ini laluan nak pergi ke mana? Pergi PJ lah, nak pergi Bangsa, nak pergi belah-belah jalan apa, Sungai Besi. Ni ada jalan dia. Dia punya jam tu. Oi, janganlah duduk tengah jalan. Jam buat cara jam. Inilah sebab kenapa datang KL ni baiklah naik motor. Naik kereta bercinta lah kejap. Kena orang kata apa, merancang perjalanan. Kalau tak, hadaplah jam dulu. Lama ke tak pergi Loyat ni. Asalnya nak pergi Loyat semalam, nak pergi apa nama, Museum Miniature. Museum Miniature. Tapi tak jadi pula kan, sebab nak buat review series pula, unboxing. Lama dah tak buat unboxing. Asyik ni je, tertunda. Oi, dapatnya ni. So nanti kalau ada yang berminat nak Legomenas buat siri apa, review ke, vlog ke, sebenarnya kita orang punya purpose penubuhan ni nak buat museum vlog. Sebab kita orang ni kan memang mostly staff museum, budak-budak museum. Nak kata minat tegar tu tak lah kan, tapi sebab kita orang tahulah selok belok museum, apa yang kita nak buat bagi museum tu menarik ke apa tak kan. So ada kat situ lah. Masalah tak sempat nak buat, sebab masing-masing pun kerja. YouTube ni buat macam part time, belum apa, full time lagi. Idea ni masuk-masuk lah bagi betul kan.
Hello Ben Negara, how are you? Tu Lalaport, bangunan baru buat, yang dibina atas penjara Pudu. Atas tapak lah, bukan atas penjara. Dulu penjara Pudu. Lepas tu dah buat jadi di shopping mall lah. Kau tengok ada duit, semua jadi. Kan? Tak ada duit, kerja lah kau. Loyak masuk belah kiri ni ada bas besar pula. Tunggu depan sikit. Excuse me, excuse me. Thank you bus. Tapi tak boleh potong depan dia, kena ikut belakang. Sebab kita nak masuk dekat lorong kat sini. Sampai kat sini lah ada museum miniature tu, tapi dekat mana tak pasti. Kita dah buat full motovlog. Kita tengok lah. Elok-elok pun sampai dah pukul 1.